Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Para pelajar Kuliah Duha Masjid Ma'ruf serta para penonton yang dirahmati Allah. Sekali lagi kita bertemu dan kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih diberikan kesempatan untuk menyambung pelajaran kita. Tajuk yang kita bincangkan, tajuk besar yang kita bincangkan ialah menghayati solat. Dan sekarang kita sampai kepada bab cuba menghayati Al-Fatihah. Kerana Fatihah itu sebahagian daripada rukun solat. Dan setelah kita menerangkan ayat pertama dan kita sambung kepada ayat yang kedua, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kalimat Rabb telah dihuraikan dengan membawa pengertian ataupun pengajaran. Ar-Rabb itu Allah Subhanahu wa taala yang mencipta. Dan Ar-Rabb juga adalah Allah yang memiliki. Segala yang ada di dunia ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan apa juga yang dikurniakan kepada kita adalah merupakan milik Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya diamanahkan dan kita boleh menggunakan sesuai dengan sifat kita sebagai pengamanah. Artinya tak boleh melakukan sesuatu yang bertentangan dengan sifat amanah ataupun keadaan kita yang dia amanahkan. Kita tak boleh buat apa yang kita suka, tetapi hendaklah kita membuat apa yang Allah Subhanahu wa taala suka. Kemudian makna yang ketiga, Ar-Rabb adalah Allah Subhanahu wa taala yang mengatur. Segala-gala yang ada di dunia ini diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada Allah Subhanahu wa taala mengatur perjalanan cakrawala yang ada di atas kepala kita, atau Allah Subhanahu wa taala mengatur apa yang ada di bawah perut bumi, seperti berlakunya gempa, atau di atas bumi puting beliung dan sebagainya. Semua diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun ada kalanya yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala tidak disukai oleh manusia, tetapi setiap yang Allah Subhanahu wa taala aturkan ada hikmah, ada rahsia di sebaliknya. Hanya kepala kita, akal kita dapat memikirkan hikmah tersebut, rahsia yang di sebaliknya. Itu bergantung kepada kemampuan, keimanan dan daya meneliti. Kalau tidak, kita anggap ia sebagai satu perkara biasa, kita tidak menyukai, kerana bukan semua yang kita suka itu baik bagi kita. Kadang-kadang ada yang kita tak suka itu baik kepada kita, menimbulkan pengajaran, menimbulkan keinsafan, dan menjadikan kita lebih berhati-hati dalam kehidupan
di dunia ini. Itu untuk mengukuhkan kita menghadapi kesemua yang berlaku. Kalau baik, semua akan tersenyum. Kalau yang tak baik, ramai yang akan berkeluh kesah, gelisah. Tapi kalau keimanan kita mantap dalam diri, kepercayaan kepada qada dan qadar menjadi pegangan dalam hidup, kita akan sanggup melalui apa saja yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengatur kehidupan. Kita suka ke kita tak suka. Tapi ini tidak berarti kita serah bulat-bulat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam menentukan kehidupan kita. Kalau di luar kawalan kita, seperti contoh yang diberikan, tak ke tak nak, kita kena terima. Dan terima itu adalah sesuatu yang punya kaitan dengan keyakinan kita kepada qada dan qadar. Tapi dalam menentukan masa depan kita, kita masih ada peranan. Kita bukan seperti pandangan Mu'tazilah yang mengatakan manusia yang menentukan segala-galanya, atau golongan Qadariyah, Allah Subhanahu Wa Taala yang menetapkan segala-galanya, tiada usaha, tiada ikhtiar manusia. Tetapi kita yang berpandukan kepada fahaman Asy'ariyah. Jadi kita bila kita menentukan kehidupan, bila kita merancang kehidupan kita merancang, kita ada peranan. Tapi akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala yang tentukan. Bila berjaya, kita bersyukur kepada Allah. Bila gagal, kita akan melihat apa punca kegagalan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala bila menentukan sesuatu, walaupun kita tak suka, yang berkaitan dengan kehidupan kita perlulah menerimanya dengan sikap yang positif. Itulah yang mesti ada pada diri orang-orang yang beriman. Jadi kalimat Arab yang berarti Allah Subhanahu Wa Taala mengatur. Kita kaitkan dengan sepotong ayat Al-Quran daripada surah Al-Anbiya ayat 33. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa huwal ladzi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamara kullum fi falaki yasbahun. Bermaksud, dan dialah yang menciptakan malam dan siang, yang menciptakan matahari dan bulan, dan tiap satu daripadanya, yaitu matahari dan bulan, mereka terapung atau mereka berenang pada paku alam yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Jadi Allah yang mengatur. Satu hari semalam ada 24 jam. Itu bergantung pula kepada di mana kita berada. Ada kalanya siangnya sama malamnya sama. Ada kalanya malamnya lebih panjang daripada siang, atau sebaliknya siangnya lebih banyak daripada malam. Kalau berada di negara Eropah, itu ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tak boleh seseorang itu mengubah untuk berfikir supaya semua sama. Cuba, tak akan mampu manusia mengubahnya. Itu yang Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan. Termasuklah dalam penentuan malam dan siang. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Surah Al-Ahzab ayat 62. Yang bermaksud, dan sekali-kali kamu tidak akan dapat mengubah sunnatullah dengan keinginan kamu. Jadi tak ada orang boleh mengubah.
Kalau Allah dah tetapkan, itu sunnah alam, maka itu telah ditetapkan, tak ada orang yang boleh mengubah. Macam juga sunnah alam dalam diri kita. Kalau kita makan dan makan, sunnah alam. Setelah makan dan minum, mesti dikeluarkan. Yang baik menjadi zat tinggal di dalam jasad kita. Yang tak baik diproses dan dibuang. Itu sunnatullah. Sunnah alam. Jadi kita sebagai hamba-hambanya, bila kita menyadari ada sunnah alam ni Allah jadikan kerana Allah amat mengasihi kita. Sebab itu bila kita melihat tafsir yang pernah kita baca, ayat pertama surah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Jadi bila disebutkan maha pengasih, sebagai mengimbas kembali pelajaran lalu, Allah maha pengasih. Allah menyiapkan segala keperluan fizikal manusia. Dalam diri kita, berbagai organ yang kerana Allah kasih, Allah menetapkan setiap organ dalam diri mempunyai fungsi yang tertentu. Allah kasih kepada manusia. Allah siapkan makan minumnya. Allah siapkan segala keperluan yang dapat manusia meneruskan kehidupan. Dan bila ulama menerangkan makna Ar-Rahim, Allah yang maha penyayang, katanya Allah Subhanahu Wa Taala membekalkan manusia melalui utusan Allah Subhanahu Wa Taala pada Rasul bagi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mengaturkan kehidupan kita, menerangkan cara kita hidup di dalam dunia ini, membawa agama yang jadi pegangan dalam keperluan meneruskan kehidupan. Dan Allah menurunkan Al-Quran sebagai panduan dalam kehidupan. Itu kerana sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Tapi kadang-kadang manusia yang tidak menyayangi diri, mereka merasa diri mereka lebih hebat. Mereka merasa panduan Allah yang maha penyayang tidak penting. Ataupun mereka tidak memahami sehingga mereka meninggalkan apa yang dibawa dan diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak ada satu peraturan yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan kepada manusia melainkan untuk kebaikan mereka. Sebab itu ulama-ulama bila mereka membincangkan tentang peraturan Allah Subhanahu Wa Taala, hukum-hukum syarak yang diwajibkan untuk kita melakukannya, mereka mendapati, dan ini menjadi trust kepada hukum-hukum syarak yang disebutkan sebagai maqasid syara'iyah, iaitu matlamat hukum-hukum syarak. Bila kita kata mengikut peraturan Allah, Allah yang mengatur, kita mengikut peraturan Allah, maka peraturan Allah itu tidak lari daripada 5 prinsip, 5 matlamat. Pertama, kita dikehendaki untuk menjaga agama. Dan yang kedua, kita dikehendaki menjaga nyawa. Dan yang ketiga, segala peraturan Allah juga
adalah untuk menjaga akal dan pemikiran manusia. Kemudian menjaga keturunan, nasab, dan yang kelima harta. Kesemua ini berkait rapat dengan kehidupan kita. Kalau salah satu saja diabaikan, maka kehidupan kita akan menjadi satu kehidupan yang tunggang langgang, yang tidak berperaturan, yang akhirnya seperti dikatakan, bersultan di mata, beraja di hati. Dia akan buat apa yang disuka, mengikut hawa nafsu. Akal, pemikiran dicampak jauh. Jadi, ini peraturan Allah. Hendaklah kita menegakkan agama, berpegang kepada agama, menjadikan agama sebagai suatu yang perlu menjadi dasar dalam kehidupan. Tidak boleh kehidupan kita pisahkan daripada Islam. Semua yang kita lakukan ada kaitan dengan Islam. Kalau dikatakan ini tak di dalam ajaran Islam, itu kan kita tidak mengkaji, kerana kita tidak mengetahui atau nak menolak kebenaran. Kan Islam itu adalah satu agama yang lengkap. Nah, jadi kalaulah agama tidak menjadi pegangan dalam hidup, manusia akan tergelincir dari matlamat mencari keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama Islam adalah satu agama yang sempurna, dan Allah sempurnakan ia sebagai satu nikmat untuk kita, dan Allah redha kita berpegang dengan Islam. Jadi bila kita melihat ada orang yang mengatakan bahawa Islam satu agama yang membawa kemunduran, Islam yang menyebabkan perpecahan, timbulnya sikap-sikap ekstrim dalam kehidupan ini, itu kita tak boleh menyalahkan Islam. Islam itu menjamin kesejahteraan, kesentosaan. Kerana Islam itu kata asalnya menyerah kepada Allah. Jadi bila tunduk menyerah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita akan selamat. Sebab itulah dasar pertama maqasid syariah ataupun matlamat hukum syarak ini ialah kena berpegang kepada agama. Sebab itulah juga bila kita lihat di awal perjuangan Islam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempertahankan agama. Bila ada mereka yang tak mengekang, mengancam perkembangan Islam, Rasulullah sanggup bersama para sahabat baginda untuk mempertahankannya. Kan sebahagian orientalis mengatakan bahawa Islam ini berkembang dengan pedang, dengan kekerasan, dan mereka kurang mendalami kenapa peperangan itu berlaku. Bukan Islam suruh berperang semata-mata kerana sukakan peperangan, tapi ia adalah semata-mata untuk mempertahankan agama. Kalau itu perjuangan Rasulullah yang sanggup bersabung nyawa
demi mempertahankan agama. Dan kita telah menerima agama itu tak perlu pergi berperang. Kalau dikatakan kita telah menerima Islam melalui dulang emas yang diberikan kepada kita, tak perlu sibuk-sibuk lagi. Benda dah tersedia ada. Maka perlulah kita dalami, perlulah kita hayati, dan perlulah segala yang kita lakukan, kita kena tanya, ini sesuai dengan agama ataupun tidak. Maksudnya, adakah agama mengajar yang demikian? Tentunya tidak. Jadi kalau berlaku yang tidak sesuai dengan norma kehidupan, tentulah ia menyalahi apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ambil satu contoh mudah lah. Perkawinan. Dalam perkawinan, seseorang itu bila berumah tangga, tentunya berhasrat untuk kekal hingga ke akhir hayat masing-masing dalam suasana yang tenteram, kasih sayang, dalam suasana mawaddah, cinta dan kasih dan rahmah, saling belas kasihan antara satu sama lain. Menjadi kenyataan dalam hidup ini. Ada yang tak dapat menikmati mawaddah, rasa cinta. Ada yang tidak merasakan rahmah, kasih sayang. Adakah nak salahkan Islam? Islam tidak mengarahkan untuk manusia dalam kehidupan berkeluarga menimbulkan masalah. Kan matlamat tadi, mawaddah warahmah, alat dasarnya ialah Islam. Suatu kalau berlaku sesuatu yang agaknya menimbulkan kegenjotan, cuba lihat apa kesilapan, apa kekurangan yang ada pada diri. Kita tak boleh terus menerjah ataupun meletakkan kesalahan kepada pihak yang lain. Tenang, berfikir, mencari huraian bagi masalah yang dihadapi, yang diajarkan oleh Islam. Kalau umpamanya kedua pihak gagal untuk mencapai matlamat, mencari kebaikan, kena tanya kepada mereka yang lebih mahir. Kalau kita rasa family boleh membantu, mereka tak bersebelah, tidak menyebelahi mana-mana pihak, kita harapkan mereka. Kalau umpamanya kita hendak mencari orang yang profesional seperti kaunselor dan sebagainya, tak menjadi halangan. Hal itu telah diajarkan oleh Islam. Sebagaimana terdapat dalam sebuah ayat Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah, fas'alu, perintah, maka bertanyalah mereka yang lebih mahir, sekiranya kamu tidak mengetahui. Jadi Islam menerangkan, kalau kita menemui jalan buntu, bukan berarti kita surrender, tapi di sana ada jalan-jalan yang boleh kita mengatasi masalah yang ada. Soalnya kalau balik kepada agama, agama tak suruh kita bersikap kepala batu. Agama tidak mengajar kita bersifat angkuh. Agama tidak mengajar kita untuk mendakwa bahawa diri kita sajalah yang benar.
Kerana agama mengajar kita tunduk kepada kebenaran. Jadi bila maqasid syariah matlamat segala hukum syariat itu untuk menjaga agama. Jadi menjaga agama itu untuk membolehkan kita melaksanakan agama dengan baik. Dapat agama itu berkembang dengan tiada gangguan daripada sesiapa pun. Dan dapat pula kita menurunkan fahaman yang kita pegang, keyakinan yang kita pegang kepada generasi yang datang, di anak kita atau anak daripada anak-anak kita dan seterusnya. Jadi agama bukan setakat suatu yang menjadi asas ataupun matlamat hukum syarak, tapi ia mestilah ada dalam diri kita setiap hari. Di mana juga kita berada, kita hendaklah melambangkan kita sebagai seorang Muslim, sebagai seorang mukmin. Di mana saja kita berada. Jadi kalau agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang bertujuan untuk kesejahteraan hidup manusia, dan kita adalah sebahagian manusia, kalau kita tidak mengambil berat, maka kita akan dihanyutkan oleh persekitaran kita. Karena persekitaran yang ada di sekeliling kita umumnya tidak menyebelahi kita. Kalau kita nak fikirkanlah, sama ada dari sudut hiburannya, termasuklah budaya ataupun sistem-sistem yang ada, sebahagian besarnya tidak menyebelahi kita. Jadi kalau kita khayal, kita leka, maka Arab yang mengatur dan kita tidak mengikut peraturan Arab, maka kita akan dihanyutkan oleh keadaan. Sering kita diingatkan, kita kena jadi sebagai seorang Muslim, seorang mukmin yang sanggup berhadapan dengan arus. Kita tak boleh dihanyutkan oleh arus. Kerana kita ada prinsip, kita ada pegangan, kadang-kadang kita terpaksa melawan arus. Dan ia bergantung kepada nilai iman yang ada pada diri kita. Saudara-saudara penonton yang dirahmati Allah, bila keadaan-keadaan yang tidak disenangi oleh kita berlaku, biasanya dilakukan oleh manusia sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'dal ladzi 'amilu la'allahum yarji'un. Telah berlaku keburukan di daratan dan di bumi, di laut, di daratan dan di laut. Keburukan banyak berlaku, sama ada di darat atau di laut. Kalau di darat, kita dapat lihat sendirilah keadaan-keadaan
seperti jenayah, seperti perkara-perkara walaupun ia berbentuk sosial, tapi itu juga boleh membawa keburukan kalau tidak diperhatikan. Hiburan-hiburan, kalau kita terus leka, itu juga boleh merosakkan. Itu di darat. Itu beberapa contoh. Kalau di laut, kita lihat dunia sibuk dengan masalah pemanasan iklim, di mana kutub utara air batu semakin cair dan dunia pulau-pulau yang rendah dijangkakan karam. Itu disebabkan apa yang dibuat oleh tangan-tangan manusia. Kerakusan. Mereka tidak mengira bahawa apa yang dilakukan itu boleh menimbulkan ataupun meningkatkan suhu panas di dunia. Jadi bila meningkatkan suhu panas di dunia, kesannya banyak. Itu yang pemerintah Singapura akan membelanjakan berbilion dollars untuk mengekang atau membantu agar kepanasan dunia tidak terus meningkat. Kenapa itu berlaku? Liudhikahum, untuk merasakan bagi mereka apa yang dilakukan oleh sebahagian daripada manusia. Itu diakhiri dengan la'allahum yarji'un. Semoga mereka akan kembali. Maksudnya, supaya manusia kembali insaf, supaya manusia kembali sedar. Kalau mereka terus leka dengan mengabaikan apa yang ditetapkan oleh ajaran Allah, akan merosakkan diri mereka. Jadi, bila disebutkan kita perlu menjadikan ataupun mengekalkan salah satu maqasid syariah adalah ad-din, agama. Yang dimasukkan di sini ialah Islam. Jadi kita perlu melindungi Islam. Zaman sekarang tentunya tidak sama dengan zaman Rasul. Kita melindungi Islam dengan kita menjadikan Islam sebagai satu cara hidup. Tadi saya katakan tak ada satu perbuatan kita pun yang kita katakan ini tidak diajar oleh Islam. Semuanya ada. Tapi contoh lain. Katalah di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 187. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Bermaksud mereka itu wanita-wanita adalah pakaian bagi laki-laki dan kamu laki-laki adalah pakaian bagi wanita. Jadi bila Allah menjadikan wanita itu pakaian bagi laki-laki, laki-laki pula menjadi pakaian bagi wanita. Nah, pakaian ini dia boleh mengandungi berbagai erti. Kita menggunakan pakaian. Kenapa? Kalau kita tak pakai pakaian, kita berjalan di jalan raya, orang ingat ini biul ke apa, sinting ke apa, kalau berjalan dengan tak berpakaian. Jadi, pakaian disebutkan di dalam ayat ini adalah sebagai satu kiasan. Pakaian yang melindungi. Jadi wanita itu melindungi laki-laki dan laki-laki juga melindungi maruah wanita. Dalam perkahwinan, mereka saling melindungi, saling menjaga maruah masing-masing. Dan pakaian itu juga boleh kita artikan, ditafsirkan sebagai
cuba melengkapkan emosi antara satu sama lain. Pakaian itu sebagai bukan saja pelindung, pakaian itu melengkapkan. Jadi bila satu beremosi, satu lagi janganlah beremosi. Kerana kalau dua-dua mengikut emosi, seperti batu dengan batu pukul antara satu sama lain akan menyebabkan timbulnya api, percikan api. Dia kena melindungi emosi. Kalau dia sedih, cuba mengurangkan kesedihan. Kalau dia gembira, share kegembiraan itu. Kerana emosi manusia terus naik. Jadi emosi ini perlu kepada sikap saling melengkapkan, saling mengingatkan. Dan juga pakaian diirtikan dengan wanita itu disiapkan untuk lelaki, lelaki disiapkan kepada wanita dalam perkahwinan untuk memuaskan gharizah ataupun keinginan seks semula jadi yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada mereka. Nah, ini semua adalah berdasarkan kepada pemahaman balik kepada agama. Kenapa Allah jadikan itu semua? Kerana itu adalah sebahagian daripada ajaran agama. Menutup, melindungi, menjaga maruah, menseimbangkan emosi. Semua itu adalah merupakan sesuatu yang diperlukan dalam kehidupan, berteraskan kepada agama. Jadi kalau agama dicampak, semua itu tak akan ditemui. Manusia mengikut pertimbangan akal. Dan akal manusia tidak akan lengkap kalau tidak dipandu oleh agama. Jadi Arab yang kita bincangkan pada kali ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala yang mengatur. Jadi semua yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan, yang haram, yang halal, yang wajib dilakukan, yang wajib ditinggalkan, adalah berasaskan kepada 5 maqasid, 5 matlamat yang besar, iaitu agama, nyawa, akal, keturunan dan harta. Jadi segala peraturan Allah dalam hidup ini tak dapat lari daripada 5 perkara tersebut. Jadi insyaAllah pada kesempatan yang akan datang kita akan membincangkan asas yang kedua dalam maqasid syariah. Mudah-mudahan memberikan manfaat kepada kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.